dipersilakan sekali lagi untuk menurunkan tanda tangan. Pertamanya saya memanjatkan syukuran Alhamdulillah pada hari ini dapat sama-sama kita hadir dalam majlis penyerahan blok baru Hospital Putrajaya yang akan dikenali sebagai Institut Endocrine Hospital Putrajaya. Blok ini telah diilhamkan pada tahun 2017. Sudah pasti antara penggerak utamanya adalah Ketua Pengarah kita, Tan Sri Dato' Sri Dr. Hisham. Ini antara projek yang sangat-sangat dinantikan oleh beliau. Tapi saya juga ingin merakamkan penghargaan dan terima kasih kepada Yang Berbahagia Dato' Sri Dr. S. Subramaniam, iaitu Menteri Kesihatan pada masa itu, yang juga telah mengilhamkan projek ini sehingga pada hari inilah dapat kita melihat rancangan beliau sudah menjadi realiti. Ini masalah jadi menteri ini, projek-projek pembangunan biasanya dia akan siap long after we are gone lah. Jadi elok kita bagi penghargaan kepada menteri yang telah mencetuskan idea ini. Endokrinologi merupakan bidang kepakaran yang memberikan fokus kepada diagnosis dan rawatan gangguan yang berkaitan dengan hormon di dalam badan kita. Secara amnya, hormon endokrin adalah penting dalam penyelenggaraan metabolisme, pembiakan, persepsi, pergerakan dan pernafasan untuk badan kita. Bidang ini juga melibatkan gangguan endokrin yang paling biasa dihadapi oleh penduduk di negara kita yang mengidap diabetes mellitus, yang berkaitan dengan gangguan kelenjar pankreas. Saya turut dimaklumkan gangguan pada mana-mana hormon ini boleh memberi kesan buruk kepada kualiti hidup ataupun kualiti hayat kita. Untuk makluman, unit endokrin di Hospital Putrajaya telah bermula beroperasi sejak tahun 2002 dan ia merupakan tertiary referral center yang turut menawarkan perkhidmatan pembedahan endokrin bagi pesakit endokrin dewasa dan kanak-kanak dari seluruh negara. Hadirin yang dihormati, berpegang kepada semangat health is a priority, kerajaan juga telah mengambil langkah-langkah proaktif untuk mempertingkat penyampaian perkhidmatan kesihatan negara secara menyeluruh. Di dalam belanjawan 2022, peruntukan yang disediakan kepada KKM untuk tahun ini adalah berjumlah RM32.41 bilion. Peruntukan pembangunan adalah sebanyak RM4.38 bilion. Projek-projek di bawah ini yang diluluskan merangkumi projek-projek pembangunan fasiliti kesihatan fizikal, klinik, hospital yang baru serta yang naik taraf dan mengubah suai serta usaha untuk membaik pulih fasiliti kesihatan yang sedia ada. Seperti mana yang disebut oleh Datuk Ketua Pengarah Kerja Raya, banyak projek yang akan siap pada tahun ini. Saya rasa tahun ini paling banyak projek ya Kementerian Kesihatan Malaysia yang akan siap dalam sejarah. Jadi kita harap dengan kerjasama JKR, kita akan dapat semua projek ini dapat diserahkan dan dapat dimulakan operasi secepat mungkin bagi kita meningkatkan lagi liputan kesihatan awam kepada keluarga Malaysia. Bersaksikan YBKT.